Fis, fis. Yow! Jangan patah. Up! Fis. Kencang, kencang, John. Kencang, kencang, kencang. Fis. Gagal sudah. Kacaui. Is. Jekijan. Jekijan. Berapa? Dua. Dua. Lambungkan badan. Lambung badan. Jek. Dede, dede, dede. Satu, dua. Is. Is. Bawa. Gagal sudah. Stop. Panjang. Is. Jangan menarik nafas. Kencang, kencang. Bawa. Eh. Jalan. Mundur. Cek satu. Lede, lede. Satu, dua. Is. Kencangkan. Iya. Apaan kencang, kencang udah. Gila. Sampai lupa. Biar ya, Mas. Bentar, bentar. Yes, betul ni kan? Oh, ya udah tu. Gila, sawahnya besar. Besar itu. Bam. Bantu dua, dua. Habis dipatah ni aku pinggir tau kalau dua. Kacang, kacang. Is. Kita dah ya gila. Tap, mau pilih mau kuning tap yang kecil ni. Tarik mas. Dua. Boleh lagi sikit kita. Siap, terlumpuh kan? Saya tarik matik. Tarik dua. Bantu dua lang. Tarik dua. Lambungkan badan, dede. Lambungkan badan, dede. Dede, dede, satu, dua. Is, is. Lawa, lawa, gagar dah, gagar dah. Lok, lok, lok. Ya, kamu tak lagi rumpuh kan? Butuh. Lok, lok. Lok. Is. Cuba tarik gila Jan, tarik gila Jan. Oh kemana? Ya buru-buru, buru-buru. Tarik cepat ya. Woi, lepas ah. Kencang, kencang, kencang. Kencang, kencang. Yes. Ah, balap. Baranglah. Bajang bagi dua. Bagi jang dua, jang dua, jang dua. Wah, siapa lepas ah? Ready. Satu, dua. Is. Is. Dua. Sikit lagi. Lagi. Tiga, tiga. Mana? Lagi, last, last. Tunggu, tunggu, tunggu. Eh, boleh kan ya? Biar dia, siapa marah ya? Biar dia.